السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وأحل العقدة من لساني يفقه قولي نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير في ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه اللهم رزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. فجمع عند رحمة الله سبحانه وتعالى مللا سما كتاب مبتشا سورة الفاتحة. ده كتاب الدعاء مدح الله سبحانه وتعالى. menerima segala amal ibadah kita dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengampunkan semua dosa-dosa kita dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengangkat uh, penyakit wabak uh, COVID-19 ataupun coronavirus ini dan mudah-mudahan juga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberkati kehidupan kita dengan berkat Al-Quran dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberkati kehidupan kita juga Dengan berkat pengarang kitab tafsir yang kita pelajari ini Iaitu kitab pelita Al-Quran yang disusun oleh Hadratil Marhum Al-Arif Billah Al-Habib Ahmad Al-Habib Abdullah bin Ahmad Al-Jufri Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala meninggikan darjatnya dan menempatkan beliau di dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala di sisi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga mudah-mudahan Allah jadikan kehidupan kita dengan kehidupan yang diberkati dengan uh, kehidupan kita dengan berkat al-Quran dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan rezeki kita dengan berkat al-Quran berkatkan rumah tangga kita dengan berkat al-Quran dan mudah-mudahan kita dimatikan oleh Allah taala كلامك عداء ترك القران ترك لكيت ستأمر الله سبحانه وتعالى وعلى هذه النية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين نمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم نويت تعلم وتح. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد دب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها Wanul ilmuzar wajaiha wa kudil arwah wa ala alhi wacahim. Bismillah الرحمن الرحيم. Sampailah kita kepada Surah Al-Baqarah, insyaAllah pada ayat yang ke seratus enam puluh sembilan. Ayat yang ke seratus enam puluh sembilan. Allah Subhanahu wa Taala berfirman. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanirrajim Idnama ya'murukum bisu'i wal fahsya'i Wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Idnama ya'murukum bisu yaitu sesungguhnya syaitan itu ya, perkataan innama ma, ma di situ ya artinya syaitan ya senantiasa menyuruh kita lihat Allah Subhanahu wa taala berfirman dengan Allah menggunakan fi'il mudhari Innama ya'muru Ya'muru itu ada huruf-huruf ya Yang disebut dengan salah satu daripada huruf mudara'ah Yang memberi makna kepada kita Ya itu artinya uh, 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 Fi'al mudari' itu artinya uh, sedang me Menyuruh Ya Uh, boleh juga diartikan uh, berterusan menyuruh. Berarti apa yang namanya syaitan tu dia tidak akan stop untuk mengganggu anak cucu keturunan Adam. Tak akan tak akan stop. Ya. Ima syaitan itu sendiri ganggu ataupun ataupun uh, manusia yang mengganggu ya. Senang cakap adalah apa? Ya mungkin orang-orang yang telah terganggu dan telah tergoda dengan hasutan syaitan, dengan bisikan syaitan, maka mereka yang akan mengganggu manusia lain, ya, agar supaya apa? Ya'murukum. Innama sesungguhnya syaitan sedang dan berterusan menyuruh kum. Kum itu adalah khitabnya ke atas semua manusia, ya tak kira bangsa tak kira rupa tak kira agama tak kira apa semua sekali ya bisu dengan apa dengan kejahatan maksud kejahatan di sini yang perlu untuk kita faham adalah kejahatan al ithim yang mendatangkan dosa ya yang mendatangkan dosa ya yang mendatangkan dosa dan bagaimana syaitan ini diperjelaskan juga oleh para alim ulama tafsir innahu lakum aduwwu mubin sesungguhnya syaitan ini lakum bagi kamu wahai manusia aduwwu mubin adalah musuh ketat ha ya yeah. musuh yang apa mubin yang confirm dia tu musuh macam mana dia buat baik pun tetap tak ada kejahatan yang apa uh, uh, tak ada kebaikan yang akan datang daripada diri syaitan tak ada pasti kejahatan. Ha tu dia. Ya. Dan di samping itu ia ia menyuruh kita melakukan perkara-perkara yang mendatangkan dosa dan juga melakukan perkara-perkara wal fahsya inma ya'murukum bisu'i wal fahsya fahsya ni apa pada jemaah sekalian dijelaskan oleh para alim ulama fahsya ini adalah perbuatan-perbuatan perkara-perkara yang merupakan al-qabihu syarhan. Apa maksud al-qabihu syarhan? Yaitu perkara-perkara yang uh, keji yang melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala. Ya? melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala. Ada juga ulama memperjelaskan yang dimaksudkan as-su' dengan al-fahsya innama ya'murukum bil fa'bil uh, bisu' wal fahsya ia adalah mutaradifani ya mutaradifani adalah apa dia mempunyai tujuan yang satu sama kalau su' tadi adalah kejahatan yang mendatangkan dosa Fahsyah adalah perbuatan kejian yang betul-betul keji yang dilarang oleh agama. Tapi, apa? Kullu sahih katanya ya Dua-duanya ini apa? Dua-duanya perkara ini Menuju kepada apa? Menuju kepada apa? Senang cakap dia buat suk, dia buat fahsyak Tetap dosa ha, Itu dia para jemaah sekalian ya. Tetap dosa hmm. Tetap dosa Innama ya'murukum bisu'i wal fahsyak dan Allah teruskan lagi wa antaqulu 'ala Allahi ma la ta'lamu ta'lamun ha. Apa maksudnya ni Wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun Agar supaya Ataupun dan Wa antaqulu dan supaya Taqulu kamu semua Akan berkata-kata Ya Ala Allah Di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala Ya Ma la ta'lamun apa yang kamu tidak mengetahui ha, ya? Apa yang kamu tidak mengetahui? Baik, uh, ada juga para alim ulama memperjelaskan bahawa saja uh, yang dinamakan uh, apa nama perkara-perkara yang su dengan fahsyah ini, ya keji dengan uh, apa, uh, kejahatan dengan kekejian ini adalah perkara-perkara yang maknanya sama seperti orang yang apa tarikus solat orang yang meninggalkan solat. Ya, dah masuk waktu dah. Syaitan goda. Nantilah, sekejap lagi lah. Ya. Tahu-tahu ha, bila bila sekejap lagi, mungkin dia tengah apa? Katakanlah dia tengah main game. Ya, video game ke apa ke? Ya, dekat handphone dia ke dia dia tengah main game. Alah, lagi satu round lah. Banyak time lagi. Ya, ha, ataupun dia tengah duduk-duduk rilei-rilei kan? Eh, dana eh. Dah masuk waktu lah Alah lama lagi Alah tidur sekejap je lah Tak apa 5 minit lagi pun jadi Haa ah, tu dia Ya Ataupun dia melakukan perkara yang Perkara yang benar-benar dilarang oleh Allah Ta'ala Iaitu dengan dia memabuk-mabuk Minum khamar Dia melakukan maksiat Iaitu berzina Wal'iyadzubillah min zalik Ya juga ini juga ada ulama jelaskan orang-orang yang melakukan perkara-perkara yang asu as wal fahsyah ya inama ya'murukum bis-su'i wal fahsyah orang ini kalau melakukan perkara-perkara ini dia akan mendapatkan kerosakan pada dirinya di dunia dan juga di akhirat il lam yatub ila Allah apabila ia tidak bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala Mudah-mudahan kalau kita melakukan kesalahan, melakukan maksiat, melakukan suatu perkara yang dosa, mudah-mudahan kita dimasukkan dalam golongan orang-orang yang bertaubat dan mudah-mudahan Allah kurniakan kita kesempatan dapat kita bertaubat kepada Allah Taala sebelum Allah Taala panggil kita. Ya, sebelum Allah Subhanahu Wa Taala panggil kita. Ha ini dia para jemaah. Amin, Allahumma amin. Ya. Dan apabila dia melakukan kerosakan di dunia pada dirinya dan juga di dunia dan di akhirat, akhirnya apa? Dia juga apa? Melakukan kerosakan itu terhadap orang lain. Dengan dia bagaimana? dengan dia menghalang orang untuk dari mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ah ini bahaya para jemaah sekalian. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya' wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Kita kena berhati-hati para jemaah yang dirahmati Allah ya. Kena berhati-hati. Ya. Kena berhati-hati ya. Kadangkala -kadang kita Jangan pernah merasakan Yang kita ini uh, Apa nama Yang kita ini uh, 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 Apa uh, Tak pernah buat salah ya. Eh takkanlah aku buat salah ya. Dari pagi tadi Aku bangun sebelum subuh Aku dah tahajud ya. Aku dah semayang uh, sunat sebelum subuh Aku dah semayang subuh Aku dah duduk di atas sejadah wirid, zikir dan sebagainya Lepas tu aku sambung dengan solat sunat isyraq Lepas tu aku sambung dengan solat sunat duha Lepas tu aku buka lagi Quran sikit Baca lagi dua tiga muka surat ya. Dua tiga muka surat aja. Ya, itu tiap-tiap pagi Kalau dapat baca Quran dua, dua tiga muka surat tu Bagi saya lah Pak Jemaah sekarang Wali dah orang tu <laughs> Sebab zaman sekarang nak baca satu muka surat pun susah <laughs> Ya? Nak baca satu kadang-kadang kita baca satu muka surat tak sampai satu muka surat full. Baca je berapa berapa potongan ayat aja. Okey dah lah cukup lah cukup cukup lah. Padahal apa? Eh dah banyak ni baca ni. Padahal dia baru baca 2 3 minit. Baru baca 5 10 minit saja. Allahu <kali> akbar la ilaha illallah. Apa salahnya sekali duduk setengah jam baca? Sekali duduk satu jam baca. ya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. ah Ya, jadi kita kena Hati-hati para jemaah sekalian Kena hati-hati ya? Kita manusia itu Tidak akan pernah Sunyi dan tidak akan pernah sepi ya? uh, Diperjelaskan Al-insanu mahalul khata' wa nisyan Manusia itu selalu dalam keadaan Al-khata' Salah, wa nisyan dan lupa Selalu Manusia itu Manusia itu selalu dalam keadaan demikian. Ha, sebab itu, ya, bila kita sebut tentang lupa para jemaah sekalian, yang dinamakan manusia itu dia apabila makin berusia, makin berusia, makin meningkat usianya, ha, makin ada kala sebagian manusia itu akan makin daif ingatan dia. Melainkan manusia-manusia yang dipelihara oleh Allah Ta'ala Yang dikurniakan keistimewaan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Makin berumur, makin berusia ingatan dia makin tajam, makin tajam dan apa yang telah ia apa yang telah dia belajar, dia hafal semua dulu, semua melekat dekat sini. Ya, semua melekat dekat sini, ya. Seperti guru kami, Hadratul Marhum uh, Al-Arif Billah, Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syati rahimahullah taala dan juga Hadratul Marhum Al-Arif Billah Mufti Karim iaitu Al-Habib Ali Mashhur bin Muhammad bin Salim bin Habib. Walaupun usia beliau sudah lanjut tetapi kalau duduk dengan beliau, buka kitab, kalau kita mengaji dengan beliau, belajar dengan beliau, Allahu akbar, la ilaha illallah. Saya pernah dengar sendiri pada jemaah sekalian, Al Habib Salim bin Abdullah bin Umar Al Shatri rahimallahu taala, beliau membahas tentang ayat Al-Quran, Rabbil alamin. Tu saja. Alhamdulillahi rabbil alamin. So waktu saya masa di Tarim dulu, ya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Kalau kita Bagaimana Alhamdulillahi Rabbil Alamin Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Dah. Habib Saleh bin Abdullah bin Umar Syatri Membahas tafsir ini Alhamdulillahi Rabbil Alamin Selama berapa lama Satu minggu Itu pun setelah satu minggu Dia tanya dengan kita ya? Dia tanya kalau dalam bahasa Melayu Dijelaskan macam gini kenyang kat kalian semua perlu lagi ada yang lapar tentang tafsir alhamdulillah rabbil alamin akan aku kupas lagi katanya subhanallah la ilaha illallah luas ilmunya subhan sangat luas ilmunya ya begitu juga dengan uh, hadratil marhum mufti tarim alhabib ali mashhur bin muhammad bin sa'id bin habib ya beliau jelaskan tentang tentang apa tentang tentang di dalam di dalam kitab minhaj beliau beliau jelaskan tentang bab apa nama uh, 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 bab solah ya bab sembahyang itu ambil itu ambil satu minggu itu pun masih itu pun masih beliau tanya lagi dengan kita ya uh, ada yang tak faham kata ya? masih ada yang tak faham ya Allah takalalamlah cakap akan aku jelaskan lagi subhanallah la ilaha illallah inilah ya kehidupan para alim ulama ni mudah-mudahan kita mendapat mudah-mudahan kita hidup ni di dunia ini mudah-mudahan dengan kita semua mendapatkan keberkatan daripada mereka ya berkata hadratil marhum al-habib Abbas bin Muhammad bin Aliya Segaf pada akhir-akhir hayatnya ya ingat dulu waktu saya ditelefon untuk datang ke rumahnya maka saya datang rumah Habib Abbas datang salaman dengan beliau tanya Habib apa khabar baik sihat alhamdulillah sihat lantas Habib tanya Hasan macam mana keluarga baik semua alhamdulillah anak-anak semua sihat alhamdulillah Habib isteri semua sihat alhamdulillah Habib masya Allah ingat Hasan ya ini Habib mau pesan saya bilang baik Habib apa kata Habib boleh kita minta doa sama Allah Subhanahu Wa Taala umur panjang boleh Minta doa umur panjang Tapi jangan lupa Hanya setakat umur panjang tak cukup Minta semua Allah Ta'ala umur panjang Tapi kita umur panjang Dalam umur panjang kita Kita taat kepada Allah Ta'ala Apa semua Allah perintah kita buat Umur panjang minta semua Allah Ta'ala taat Dan tidak gila, tidak nyanyuk Sebab kalau umur panjang gila Nyanyuk, kata habis apa? Kalau gila, nyanyuk, menyusahkan orang, mendatangkan dosa. Maka jangan. Ya? Maka jangan. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita. Tetapi kita dalam keadaan panjang usia. Tapi dalam keadaan taat kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin. Baik. Ayat selanjutnya. Yang ke-170. Surah Al-Baqarah. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. وإذا قيل لهم وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون wa idza qila lahum dan apabila dikatakan kepada mereka mereka ini siapa mereka ini siapa maksudnya mereka di situ adalah al-kufar ha al-kufar ya al-kufar adalah orang-orang orang-orang kafir ha tu dia ya apa dia Ittabi'u Ikutlah kamu semua Ma anzalallahu Daripada apa yang Allah subhanahu wa ta'ala turunkan Maksud Allah ta'ala turunkan di sini adalah apa? Iaitu daripada ilmu tauhid Maksud ilmu tauhid di sini Iaitu mengesahkan Allah subhanahu wa ta'ala dan jangan sama sekali membilangkan Allah taala dan jangan sama sekali menyekutukan Allah taala dan jangan sama sekali mensifatkan Allah taala dengan sifat makhluk ini maksudnya ma anzalallahu ta, ma anzalallahu ittabi'u ma anzalallah ya tetapi apa dia bal natabi'u ma alfaina mereka berkata iaitu orang-orang kafir ini berkata orang-orang kufar ini berkata tetapi kami mahu mengikuti apa-apa ya apa-apa yang telah kami dapati alaihi aba ada ya apa-apa yang kami dapati nenek moyang kami ya daripada nenek moyang kami iaitu apa mereka orang-orang kufar ini telah menemukan ajaran daripada nenek moyang mereka yang mana i, nenek moyang mereka itu beribadah apa? Min ibadatil asnam daripada menyembah ataupun ibadah menyembah berhala. Ha. Yang mana ajaran nenek moyang mereka agama yang telah mereka ikuti anuti tersebut itu adalah agama yang dalam keadaan kesesatan, agama yang dalam keadaan kesalahan, yang menunjukkan jejak langkah nenek mereka itu, yang bagaimana awalau kana abauhum la yaqiluna shay'a ah, kata Allah Taala. Ya, apakah mereka akan mengikuti jua walaupun nenek moyang mereka itu tidak mengetahui sesuatu? ya tidak mengetahui sesuatu wala yahtadun dan juga tidak dapat apa dan juga nenek moyang mereka tidak men, tidak dapat petunjuk ha ni dia para jemaah yang dirahmati Allah ya ini dia yang perlu untuk kita faham di sini Kalau kita lihat di dalam kitab kita Pelita Al-Qur'an, Hadratil Marhum Al-Arif Billah Al-Habib Abdullah bin Ahmad Al-Jufri radhiyallahu anhu wa an, menafsirkan ayat ini dengan beliau memperjelaskan orang yang telah kufur sesat ya bila diajak balik ke pangkal jalan dengan menurut ajaran yang diturunkan oleh Allah kepada Rasulnya, mereka tidak mau menurut jalan yang benar dan baik itu. Ini adalah sifat orang kufur, orang-orang kafir, ya, yang sudah terbuai dengan ajaran nenek moyang mereka. Dipanggil pun, ditunjukkan walaupun awak datangkan dalil. Contoh seperti apa? Seperti boleh saya ambil cerita, uh, ya. Fir'aun diutuskan kepadanya Nabi Musa Sedangkan Nabi Musa yang kita mengetahui Mempunyai mukjizat apabila Allah Ta'ala perintahkan Nabi Musa untuk campakkan tongkatnya Tongkatnya berubah menjadi ular Apakah Fir'aun masuk Islam? Tidak Sekarang sudah nyata-nyata Ada jelas Nas menunjukkan bahawasanya Ini dia agama Islam Ya, ada sudah jelas di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam begini ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga sudah ada kitab-kitab tafsir yang dikupas oleh para alim ulama tafsir sudah ada kitab-kitab hadis yang dikupas oleh ulama-ulama hadis dan juga sudah ada fuqaha-fuqaha yang yang mereka lebih faham daripada kita yaitu ulama-ulama ahli fiqah ulama-ulama usul ya dan sebagainya ya ilmu ilmu tauhid yang mana ulama-ulama tauhid mereka mereka kupas ilmu tauhid bagaimana tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala sifat 20-nya begini dan begitu dan seterusnya ya hatta di dalam tafsir bagaimana tentang aras tentang syurga tentang neraka dan macam-macam sudah dijelaskan sudah tapi masih ada orang juga tidak mau mengikuti ajaran yang betul. Masih dengan pendapat dia sendiri oh tidak saya tetap dengan apa yang telah diajarkan apa yang telah ditunjukkan ha ni kita tengok ni apa yang dijelaskan ya almarhum al-habib abdillah memperjelaskan orang yang telah kufur dan sesat bila diajak balik ke pangkal Allah bila, bila diajak balik ke pangkal jalan dengan menurut ajaran yang diturunkan oleh Allah dan rasulnya mereka tidak mau menurut jalan yang benar dan baik itu Bahkan mereka berkata Kami akan menurut ha, Ini dia ya. Bal natabi'u ma'alfayna Tadi ha. ya. Bal natabi'u ma'alfayna Kami akan menurut ya. Mengikuti ya. Mengikuti apa yang telah kami dapati apa yang telah kami terima apa yang telah kami temukan dari nenek moyang kami iaitu ya daripada apa daripada uh, daripada ajdad daripada nenek moyang mereka Allah telah menerangkan bahawa mereka adalah di dalam kesesatan, kesalahan kerana menunjuk jejak jejak langkah nenek moyang mereka. Ya? Kerana menurut jejak langkah nenek moyang mereka yang tidak pun mempunyai akal fikiran dan tidak mendapat pimpinan dan petunjuk daripada Allah. Ya? Sebab itu kalau kita lihat ayat ini, ayat yang ke-170 ini, akhir-akhir ke ayat ini, Allah Ta'ala jelaskan, لا يعقلون شيئا Mereka, La ya'qilun. La ya'qilun apa? Dia tak ada kefahaman. Dia tak ada... Uh, apa nama? Tak ada pemahaman. Tak ada... Uh, apa boleh dikatakan? Ya'qilun. Senang cakap. Kalau dalam bahasa kasar kita bilang apa? Dia punya brain ni kosong. Otak je tu kosong. Berarti apa? Tidak ada fahaman sama langsung. Sama sekali. Berkenaan tentang... Apa? ajaran ajaran nenek moyang mereka pun mereka tak ada kefahaman yang betul. Mereka tak menemukan, mereka apa? Mereka mengkarang sendiri ajaran nenek moyang mereka. Berkaya timbul dengan keyakinan mereka sendiri. Ah ha, tu dia. Wala yahtadun. Dan mereka pun tak tahu apa yang mereka lakukan. Sebenarnya dia tak faham apa yang dia lakukan. Sebab itu kadang-kadang kalau kita dapat peluang bicara dengan orang-orang seperti ini, ya. Kita tak perlu keluarkan dalil. Tak perlu keluarkan dalil Quran, dalil hadis, dalil ini. Mereka pun tak tahu. Tapi apa? Gunakan dalil mereka. Gunakan pendapat mereka. Ya? Bila kita tanya kepada mereka kembali. Mereka tentu goyang. Kadang-kadang goyang. Sebab apa? Pegangannya tak ada. Saya dulu pernah para jemaah sekalian. Saya kongsi cerita dengan para para jemaah sekalian dulu pernah tapi ini bukan dekat Singapura. Ya, bukan dekat dekat luar negeri para jemaah sekalian ya. So, waktu itu saya masih student lagi. Ya, saya masih student lagi. Jadi ada uh, waktu itu saya keluar daripada pondok, saya nak ke Surabaya, ya. Uh, daripada pondok yang saya belajar dulu iaitu pondok pesantren Zainul Hasan Genggong, ya. Uh, kita keluar, saya nak ke Surabaya ada hajat sikit di Surabaya. Jadi dalam perjalanan itu terju apa saya bila naik bas, saya tak tahu kalau di sebelah saya ini adalah orang yang dia bukan orang Islam tapi dia orang Kristian. Ya, tapi dia orang Kristian, ya. Ha, jadi kita dulu kalau belajar dekat pondok, anak pondok ni kalau dia keluar, dia keluar pondok, ya. Macam mana pakaian dia dalam pondok dekat luar pondok pun sama juga gitu juga. Pakaian dia macam mana? Saya dengan kain pelikat baju kurung putih, songkok putih. Ya, jadi bila saya duduk tu dekat dalam bas tu, sambil saya pegang tasbih Habis ada Quran kecil, saya saya buka. Jadi orang ni pun tanya, dia bilang dia ini Al-Quran ya. Saya bilang, ya benar Oh, kamu percaya dengan Al-Quran. Ya? Saya bila dia cakap gitu, saya bilang, "Oh, kenapa pula orang ni tanya gini?" Ya? Saya bilang, "Ya, saya percaya dengan Al-Quran." Oh beriman kamu ya dengan Al-Quran Ya berarti Muslim kamu ya adalah Ya saya Muslim Terus saya tanya adalah Kamu pula bagaimana Apa beriman dengan Al-Quran Oh saya agama, agama saya saya penganut Kristian Oh ya Saya bilang ya Bisa saya tanya sedikit Saya bilang ya silakan, silakan. Kamu asli dari mana Saya bilang oh saya bukan orang Indonesia Saya orang Singapura Oh ya, terus ada apa ke Indonesia ini? Oh, saya belajar di belajar di Pondok Pesantren Zainul Hasan Genggong. Oh, yang dekat dengan pabrik gula itu. Iya. Saya mau nanya, kenapa sih kamu bisa beriman dengan Al-Qur'an? Hmm. Kenapa kamu percaya dengan Al-Qur'an? Apa fungsi kebenaran Al-Qur'an? Dia eh, tanya saya begitu. Jadi saya jawab apa? Hmm. Kalau kita menggunakan ini Al-Quran, kalam Allah Ta'ala, awak tak percaya, apa ya awak? Apa jadi bahasa bang sekalian? Gaduh dalam bahasa. Tapi waktu segitu, eh, waktu itu, saya tak demikian. Tapi apa? Saya justru, saya tanya dengan dia balik. Ya. Kamu beriman dengan Bible? Ya, ya, beriman saya dengan dengan Bible. Oh, ya. Yeah. Bagus kalau beriman dengan Bible. Saya bilang, saya juga beriman dengan Bible. Ya. Yeah. Kamu beriman dengan apa? Yesus, ya. Yeah. ya. Yeah. Kalau kami umat Islam tidak panggil Yesus, kami panggil Nabi Isa alaihi salam. Oh ya, yeah. saya beriman juga. Dengan... Hmm. Terus lepas tu saya tanya dengan dia. Ada berapa banyak Bible itu? Apa kamu hafal Bible itu? Dia diam. Dia diam. Saya ini orang Islam. Dan saya bilang apa? Saya tahu Al-Quran ini. Coba kamu tanya dengan saya. Ya. Coba kamu tanya dengan saya. Ayat ini, ayat ini ada ada surah ini ada berapa potong ayat diturunkan di mana? Coba baca. Saya akan baca. Karena apa ini kepercayaan saya. Saya beriman dengan Al-Qur'an dan saya hafal Al-Qur'an. Tapi belum pernah saya mendengarkan orang Kristen yang beriman dengan kitab Bible-nya, mereka hafal semua Bible-nya mereka. Sedangkan dari satu gereja ke satu gereja, ya, Bible-nya itu tidak sama. Dan sedangkan agama Kristen apa selain daripada kalau kita orang Islam saya bilang, kita ya, kita orang Islam Ya. mau pergi masjid mana sekalipun boleh tapi ada sebahagian daripada agama tak boleh dia sudah boleh pergi ini ini a ini yang dimaksud ya. saya terangkan begini sebab ini yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala contoh juga kita ambil contoh seperti seperti sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Umar tu apa jadi asal usul Saidina Umar bukan beragama Islam Diperjelaskan dalam sejarah bahawasanya Serena Umar tu pernah bermusafir. Dia mempunyai Tuhan. Yang Tuhannya itu dia buat daripada kurma. Dia susun, jadilah seperti satu macam bentuk. Maka dia pun sembah. Dalam perjalanan musafir, dia bawa bekal dan dia bawa Tuhannya. Setiap kali bila dia penat, lapar, dia akan berhenti dan dia keluarkan bekalnya dan dia keluarkan Tuhannya. Ya, dalam kitab-kitab sejarah diperjelaskan bila dia nak makan dia bilang dengan Tuhan dia Tuhan aku makan ya. Maka Saidina Umar makan. <guluh> Selang sudah beberapa kali berhenti kerana penat lapar dan dia pun dah beberapa kali makan akhirnya bekalannya habis. Tak ada. Apa jadi pada jemaah sekalian? Lapar, penat. Dia pun berhenti, buka beg dia tengok. Mak, barang makan dah habis lah. Nak makan apa ni? Dia pun keluarkan Tuhan dia, dia cakap, Tuhan, Tuhan. Bekalan aku dah habis dah. Aku sekarang tak ada barang makan. Aku nak makan apa? Akhirnya dia tengok Tuhan dia. Tuhan aku buat daripada kurma ni. Kurma boleh makan ni. Jadi apa dia buat? Tuhan, Tuhan boleh tak aku ambil sikit Engkau aku makan Jadi dia ambil Tuhan itu dia makan Nah ini yang dimaksudkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala La ya'qiluna syai'a wa la yahtadun Orang-orang yang seperti ini Sudah datang kepada mereka kebenaran Tapi mereka tolak kebenaran tersebut sudah datang, ya, dijelaskan sudah ini pendapat, pendapat ini begini, begini, begini. Dan juga ada juga ya, Boleh juga kita fahamkan di sini Ada kelompok-kelompok zaman sekarang Yang ngaku dirinya Islam Tapi cuba mentafsirkan Al-Quran Dengan akal mereka sendiri Tafsirkan hadis dengan akal mereka sendiri Kalau apa Sudah jelas nyata Isi kandung ayat Al-Quran ini begini, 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 begini Dikupaskan oleh para alim ulama Tafsir begini, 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 begini Kalau tidak, kalau kalau pendapat ulama itu Tidak apa-apa Senang cakap kalau bahasa kasar kita bilang tak boleh ngam dengan mereka mereka tolak pendapat tersebut inna lillahi wa inna ilaihi rajun ini perlu untuk kita faham para jemaah sekalian akhir-akhir zaman banyak sekali ini Allah dah sebut dalam al-Quran dah dah sebut dalam al-Quran ya ayat yang ke-170 sudah disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran maka perlu kita berhati-hati Ayat yang selanjutnya ayat 100 yang ke-71 Allah Subhanahu wa taala berfirman wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a aw nida'a hum mumbukum umyun fa la dan perumpamaan ya perumpamaan berarti disifatkan apa dia alladzina orang kafaru orang-orang yang kufur kamatsali orang-orang yang kufur berarti orang-orang yang menolak apa yang datang benda betul datang kepada mereka mereka tolak itu masuk kufur ya alladzina yang mana mereka itu ee uh, Wah, wa mathalul ladzina kafaru kamathalil ladzi taib ma'ad. Ya, kamathal perumpamaan orang-orang yang kufur itu adalah seperti memanggil orang-orang yang tidak bima la Seperti memanggil orang-orang yang apa? Menyeru ya na'iku bima la menyeru itu seperti memanggil ya orang-orang yang tidak mendengar. wanidaah melainkan jeritan dan teriakan suara sahaja illa du'aan wanidaah ha ya perumpamaan orang-orang yang kufur itu terhadap orang yang menyeru itu seperti memanggil orang yang tidak mendengar melainkan jeritan dan teriakan suara sahaja Berarti apa para jemaah yang dirahmati Allah? Boleh kita fahamkan di sini kalau sudah datang dalil petunjuk sahih berkenaan tentang hukum-hukum syariat Allah Subhanahu wa taala risalah nabawiyah diberitahukan kepada orang-orang ni tapi mereka tak nak ikut jadi ibarat bagaimana ibaratnya seperti apa mereka itu tidak mendengar kecuali macam kecuali seperti apa seperti macam jeritan dan teriakan ya kita marah-marah pun ya paksa-paksa pun ya ha, pekik-pekikkan dia orang pun ha, aduh dia ujung ayat tu summun <tuh> bukmun umyun fahum la yaqilun ya mereka itu tuli buta sebab itu mereka bagaimana? Sebab itu mereka tidak mengerti. Ha. Apa dijelaskan? Allah memberikan suatu perumpamaan bagi orang-orang kafir yang tidak mengindahkan seruan para rasul yang diutus kepada mereka itu diumpamakan sebagai gembala dan mereka dan dan mereka sebagai binatang ternakan yang tidak memahami apa yang diserukan kepada mereka yang mereka dengar sah hanya suaranya sahaja mereka itu pekak bisu dan buta kerana mereka ada telinga tidak mau mendengar dengannya, ada mulut tidak mau menerangkan yang benar dan ada mata tidak mau memerhatikan jalan yang lurus dan betul. Mereka ada akal tetapi tidak mau mempergunakannya untuk mencari kebenaran. Nah, ini dia maksud dia pada jemaah sekalian. Wala haula wala quwata illa azim. Jadi bagaimana diperjelaskan tentang mereka ni pada jemaah sekalian? ibarat seperti bila kita jelaskan kepada mereka ibarat sautan la yafhamu makna la yaf, la yafham maknahu bila kita jelaskan kepada mereka ibarat seperti suara tetapi mereka tak faham tapi mereka tak faham ya? dan tak mau faham sudah cakap ada juga ulama memperjelaskan ai uh, hum fi mau'izah wa adamu tad kalbaim katanya tasma'u sawt ra'i ra'iha wala taf tafhamuhum mereka ini orang-orang orang-orang apa orang-orang yang apa orang-orang orang-orang kufur ini orang-orang kafir ini ya yeah. seperti mereka mendengar tapi cuma setakat mendengar suara tetapi mereka tidak faham maka mereka itu seperti bahaim ha, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Allahu Akbar La ilaha illallah Maka Kita perlu hati-hati Macam mana kita nak kaitkan Ayat ini 170 171 ini 171 Dengan keadaan kita sekarang Kan sudah ada banyak akhir zaman Zaman sekarang ini Sungguh mengerikan para jemaah sekalian sudah dikata haram Tak boleh Tetap buat Sudah tahu ini tak boleh Hukum syariat Dia tak boleh Ini Hukum tauhid tu begini-begini Masih tetap ungkal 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 Masih lagi apa Sibuk dengan apa Sibuk dengan Sibuk dengan apa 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 Mementingkan hawa nafsunya sendiri Haa huh? masih lagi apa oh kita perlu cari dalil lagi ya ini cari dalil yang lain ya ini sebab ada inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kadang kala saya sendiri berfikir kadang kala manusia zaman sekarang ni kita dah tunjukkan dalil lagi macam-macam lagi oh kita kena cari dalil lagi Dalil apa nak cari? Bahkan ada juga manusia zaman sekarang berani untuk menyalahkan para alim ulama tu berani. Mereka jelas apa? Ha, dia pun manusia biasa juga. Macam kita juga. Inna lillahi wa inna ilaihi raju'un. Sedangkan kalau kita buka riwayat hidup para alim ulama ni, kita tak sampai seperti mereka ni tak sampai. Tak sampai. Nak duduk satu baris dengan mereka pun tak sampai. Mungkin kita ada dekat bawah Bukan ada dekat bawah telapak kaki mereka Jauh dari jat kita Antara langit dengan perigi Tapi itu pun ada saja orang-orang Wala wa Baru khatam kitab tu sekali Baru faham bahasa Arab sikit Sudah seperti seorang ulama besar MasyaAllah ya. Kalau kita buka kita, kita Sekarang kadang-kadang ya, Saya suka buka kitab-kitab tafsir ini Sukanya apa? Bila ulama-ulama tu jelaskan Ada sebahagian daripada perkataan-perkataan Ayat-ayat Al-Quran Mereka sendiri jelaskan apa? Allahu a'lamu bimuradi Subhanallah Allah, Allah lebih mengetahui Daripada apa maksudnya Subhanallah Ini ulama para jemaah sekalian La ilaha illallah La ilaha, ilallah. La ilaha ilallah. dan lagi lagi satu bagus siapa kalau kita lihat para alim ulama ma, para alim ulama kita zaman-zaman dulu ini mereka mengamalkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala ajaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang senang-senang yang kecil-kecil tapi mereka amalkan dengan sungguh-sungguh sampai membekas kepada diri mereka dan bila membekas kepada diri mereka orang memerhatikan mereka bekas tu tempias kepada orang tersebut Subhanallah la contoh pernah saya ambil contoh ya. Guru kami, mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan usia beliau. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala kurniakan kesihatan ke atas beliau Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala Memberkatkan kehidupan kita dengan keberkatan beliau yaitu Al-Mukarram Sayyidil Walid Sayyidil Imam Ad-Da'ya ilallah Al-Alim Al-Alama Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid radhiyallahu anhu Beliau ini, Habib Umar ini, para jemaah sekalian, ke mana saja beliau pergi, di dalam baju beliau itu, jubah beliau itu ada kocek, ya, kiri kanan. Ya, gamis kat dalam ada lagi kocek. Dalam kocek tu pasti ada apa? Ini tidak akan tidak akan pernah lepas sebab saya pernah dulu, ya, bila beliau ziarah ke makam Habib Muhammad bin Salim Al Attas di Singapura, ya, dan tas sudah masuk, sudah sudah masuk waktu apa? Sudah mau masuk waktu maghrib, ya. Jadi beliau tanya, "Ha, hal masjid belum?" Ini masjid ya Hassan Dia bilang labbaik ya sayyidi. Ya ya tuanku. Ya Allah, banan the whole banu solli maghrib Jom kita nak masuk masjid, kita nak kita nak sembahyang maghrib, ya? ya. jadi saya pun masuk, jadi tak ada orang hidupkan lampu, jadi saya hidupkan lampu. Saya bilang Habib uh, samihna mungkin uh, alladhi yashtaghil fil masjid lam yati. Ya Habib, Minta maaf Habib mungkin orang-orang yang ditugaskan kerja kat masjid Mungkin hari ini mereka kehalangan tak dapat datang ke masjid Kata Habib la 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 Nahna muwazifin kata Kata Habib tak apa tak apa tak apa Kita sekarang petugas masjid kata Subhanallah ya Maka Habib buka baju tu Dia buka sarban dia Ya dia buka sarban dia Amsik Pegang Jadi dia bilang Khudus siwak bin jib Ambil siwak dekat dalam kocik baju tu jadi jubah dia tu kat luar tu saya ambil. Ada dia keluarkan dia punya tasbih. Khud hadza sabah. Pegang ni tasbih. Lagi kecil lagi keluar lagi minyak atar dia. Imsik hadza al-itir. Kecil lagi keluar songkok. Dia pakai songkok tersebut. Tapi sarban dia dibuka, dia pakai songkok. Dia masuk toilet. Selesai so, masuk toilet dia bilang fain mahal wuduk, mana tempat wuduk? Ini Habib. Dia pun apa dengan siwak. Siwak. Saya tengok wuduknya habis. Dia buka air kecil je dia buka air. Ya. Dia ambil wuduk, airnya apa? Sambil dia tengok saya dia senyum. Ya. Dah habis wuduk, dia dah baca doa, dah dah baca apa semua? Kata habis, hat hat hat. Lak. Dia pun dah pakai sarban ya Allah, entah tawaddu بسرعه Ya Allah, cepat-cepat wuduk, cepat Cepat-cepat wuduk dah. ya Habib. Terus saya bilang, Habib uh, saya bilang, uh, saya bilang, bila saya tengok Habib ambil wuduk tu Ibarat seperti macam Rasulullah ambil wuduk Habib senyum Habib pun jelas apa adalah Hakadha alamna Rasulullah Dengan senyum je Beginilah Rasulullah mengajarkan kepada kita Jadi saya pun ikut Habib ambil wuduk masuk ke masjid Terus dah habis semua Terus Habib tanya adalah Kamal maghrib adalah bila lagi beberapa minit maghrib saya, saya pun tengok dekat saya buat masjid ya tujuh suku maghrib Habib sabah awal rubuh. Alain Sekarang ini pukul berapa? Saya bilang sah -sa sabah awal Ah, ha, illa khamsah. illa Ya, khamsa. lagi lima minit. Wajib istighfar lillah kata Habib. Waktu Allah Taala beri kesempatan masih untuk kita istighfar kepada Allah Taala. Maka dia pun duduk istighfar kita. Saya Habib Umar, ya, Habib Atas. Uh, kalau tidak silap dengan putra Habib yang paling kecil iaitu Habib Hamid ya. Habib Hamid dan driver tu lupa saya siapa orangnya ya. Jadi kita duduk istighfar wa astaghfirullah la ilaha illa huwa ar hayyul qayyum la wa Lepas tu kita istighfar astaghfirullah astaghfirullah lil mu'minin wal mu'minat lil mu'minin istighfar kita masih ya. Habis istighfar ya sebab Habib dah terbiasa jadi jadi cepat dia baca. Lagi satu minit nak masuk maghrib. Habib pun jelas. Ismak kata-kata. Ini صيغه istighfar ya ini sigah bacaan istighfar ini alamma rasulullah rasulullah ajarkan kepada kita barang siapa beristighfar menjelang masuk maghrib waktu maghrib menjelang masuk waktu subuh ya membaca dua sigah istighfar ini maka Allah Subhanahu wa taala satu akan ampunkan dosa-dosa orang yang beristighfar itu walaupun dosanya itu banyak dibuih di lautan seperti buih di lautan Allah ampunkan dan lagi satu uh, Barang siapa membaca istighfar astaghfirullahal lil mu'minin wal mu'minat Ya Membaca istighfar ini maka Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosanya dengan banyak bilangan orang-orang mukminin dan mukminat. Akhirnya masuk maghrib. Habib pun pusing Seolah-olah macam Habib tahu Subhanallah ya. Orang saleh ni bila mereka nak beribadah dia jaga waktu dia betul tu Subhanallah. Dan bila dia jaga waktu waktu dia betul, Allah pun jaga dia. Allah beri dia kesempatan. Dia boleh dapat istighfar, boleh boleh amalkan sunnah Nabi ini, ajaran ini, begini, begini. Dalam tempoh yang sikit tu macam-macam Habib buat. Subhanallah. Akhirnya, Habib pun pusing dengan saya. Maghrib, kata Habib. Maghrib, senyum dia tahu. Maghrib, saya bilang, na'am Habib. Kata Habib, Alhamdulillah. Ibaratnya seperti masuk waktu sembahyang tu Habib punya happy, subhanallah. Kita kan lain. Maksud tu semayang Eh bila ni cepat dah cepat dah cepat Habib Happy subhanallah La ilaha illallah Saya tengok Apa ini orang malaikat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah, ya? Habib, saya pun diri kata Habib uh, Habib pun diri Saya bilang la. Habib pun bilang La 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 ya. Guna lak Tadi aku dah cakap dengan kau Nahna muadzifin kami adalah orang yang kami hari ini orang apa senang cakap kita lah pekerja masjid hari ini la ilaha illallah apa dia buat? Dia, dia diri menghadap kiblat dia berkata, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Betul-betul dia asal macam orang tarim. Ha, begitulah dia. Habis dari azan bagaimana? Habib Atas pun jadi imam. Dia kamat dia subhanallah la ilaha illallah. Habib pun menjelaskan apa? Bila kita masuk dalam kereta, tak salah itu dari pusaraman itu, habis dari solat maghrib, dah ziarah semua, kita ke mana tak salah kalau tidak silap saya kita ke masjid al-mukminin ya sebab Habib punya ceramah lepas isyak jadi lepas maghrib mereka baca maulid kalau tidak silap ya jadi dalam perjalanan tu kata Habib ya min ada kalau dalam bahasa Melayu macam gini daripada pekerjaan yang paling mulia adalah orang yang apa yang mengimarah dan dan apa mengimarah dan menerangkan masjid orang yang buat demikian ya aqdamuhu fil jannah kata tapak kakinya tu di syurga subhanallah ya sampai habib memperjelaskan barang siapa yang azan barang siapa yang hidup di dunia ni dia azan selama 70 kali maka terompahnya tu Slippernya tu ada di syurga kata la ilaha illallah la ilaha illallah lepas tu dalam kereta lagi habib jelaskan apa Al-an waqt mustajab. Ini waktu yang mustajab, waktu yang paling baik. Bainal isya'in antara maghrib dengan isya'. Ya Allah, min ahsanil amal wal ibadah. Daripada ibadah dan amalan paling baik sekali, kiraatul Quran. Bila sebut kiraatul Quran, Habib pun macam, macam, wah, wow, satu macam punya Al-Quran ni dia junjung betul, subhanallah. Tapi yang subhanallah para jemaah sekalian dia, ya? ya kalau ya Habib Kazim pun ada sama sekali ya baru saya ingat ya Habib Abdul Rahman masyhur iaitu putra daripada Mufti Tarim Allahirham, ya adalah iaitu Habib Abdul Rahman masyhur ya putra daripada Habib Ali masyhur Allahirham ya ada dekat dalam kereta tersebut saya duduk saya duduk paling belakang Habib Atas duduk depan Habib Kazim dengan saya duduk paling belakang Habib Abdul Rahman dengan Habib Umar duduk di duduk di tengah jadi Habib Umar pun tanya dengan Habib Atas ya adalah Uh, Al-Muzammil kata Habib Umar Habib Matos pun buka Quran baca ya, ya dah habis Habib Umar pula teruskan baca Habis ya Habis pula tahu-tahu apa Pusing pada Habib Abdul Rahman Masyur Ya Allah Tim ya. Dah habis Tim pusing pada Habib Karzim Saya ni pegang Quran cari Mana dia surah ni baca ni Ya Allah Kalau aku terlepas salah baca malu dah La ilaha illallah Muhammad Rasul Quran mereka Subhanallah La ilaha illallah dan bila mereka baca Habib tu saya perhatikan bila dia baca Quran tu kan tangan dia hmm la haula wala quwwata illa billah. Oh. Allahu akbar. Berarti apa para jemaah sekalian ya? Orang-orang yang seperti ini mereka hamlul Quran. Mereka hamlul riayah. Mereka junjung betul-betul maka betul apa Allah Allah Taala sebut di dalam al-Quran wa may yu'azzim min sya'air Allah fa innaha min taqwal qulub subhanallah barang siapa yang mengagungkan syiar Allah subhanahu wa taala maka ia termasuk dalam ketakwaan yang ditetapkan di dalam hati subhanallah mudah-mudahan kita semua digolongkan dalam golongan orang-orang yang mengagungkan syiar Allah subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kita semua apa dapat melaksanakan ketakwaan yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ya. Uh, sedikit sebanyak berkenaan tentang uh, apa pengajian tafsir kita ini ya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan hidup kita dengan keberkatan Al-Quran. Mustajabkan doa-doa kita dengan keberkatan Al-Quran Terima amalan-amalan kita Yang amal ibadah kita dengan Berkatnya Al-Quran Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala Ampunkan dosa-dosa kita Ampunkan dosa-dosa kedua orang tua kita Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala Selamatkan kehidupan kita Selamatkan muka bumi Allah Ta'ala ini Selamatkan semua umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Dan selamatkan Uh, kita semua daripada wabak penyakit coronavirus ini dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala matikan kita dalam keadaan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala matikan kita dalam keadaan orang-orang yang sedang bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala matikan kita dalam keadaan orang-orang yang sedang membaca Al-Quran dan dijadikan dijadikan kuburan kita taman daripada taman-taman Al-Quran dan ditempatkan kita di dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala dengan mendapatkan kurniaan syafaat baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin Al-Fatihah annallahu ya'fu ya 'anna وعن والدينا وعن أولادنا وعن مشايخنا وعن معلمينا وعن أهل الحقوق علينا وعن جميع المسلمين وأن الله يرزقنا الفتوح والبنوه والرسو وصلاح الجسد والروح والتوبة النسوح وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزي والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان، ومن يأتادون الرواه والقراءة في هذا المكان الشريف، وتوفاهم الموت، وأن الله الكريم يغفر لنا ولهم ويختم لنا بالحسنى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين sekian para jemaah sekalian mohon maaf kalau ada ke kekasaran bahasa dan sebagainya و بالله التوفيق والهدايه وبالرضا والعنايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته